Cina asal dua, dia berjudi. Judi tak salah bagi dia. Sebab judi ni bagi dia seronok. Hidup tanpa judi tak semangat. Kalau main golf tak ada judi, dia kata tak semangat. Kalau selubang RM10, jadi semangat lah. Main badminton, siapa kalah kena bayar shuttlecock, bulu tangkis, kena bayar sewa dewan. Jadi semangat nak menang. Kita tak boleh pegang gitu. Tapi Cina asal tiga benda dia buat. Dia meniaga. Dia duduk kampung Melayu, dia tengok dua tiga orang, dia meniaga. Dia bangsa meniaga, darah daging. Orang kita tak. Orang kita kalau seorang benda dia buat. Orang kita asal seorang tidur. Seorang tidur. Asal berdua, ngumpat. Ngata korang. Ada benda tak kena. Asal tiga, ngeteh. Teh tarik. Dia tak boleh ramai. Asal ramai kenduri. Asal ramai kenduri. Kita lepas ramai ni apa agenda paling utama? Minum air. Tak ada benda lain. Tak ada benda lain atas muka bumi. Ngeteh, ngeteh, ngeteh. Hai lama ustaz ni minum air. Lama pula ni. Hai puji. Hai lama pula ceramah ni. Nak habis lah ni sebenarnya. Agenda utama kita minum air. Sebab itu ceramah agama di masjid. Tak ada makan, orang tak mari. Sebab itu musim maulud. Maulud dengan mulut dekat-dekat bunyi. Masjid buat maulud tak ada kenduri. Orang tak mari. Kenduri kenara. Sebenarnya buat kenduri ni walau kambing seekor boleh dah. Tapi buat apa kita kena ada nasi, ada lauk. Kos tinggi. Sebenarnya buat kenduri, bagi kek sepotong, air kotak boleh dah, soh kenduri. Tapi apa reaksi masyarakat? Pengantin tu nanti dia akan jadi sangat terkenal sampai bila-bila. Awak anak siapa? Anak sekian-sekian. Oh, bah awak dulu kahwin, kedekuk sungguh. Bagi buah hepas butik. Ngai, tokimu kedekuk sungguh. Terkenal kedekuknya esok. Baju payah-payah kita. Buah bab-bab gini kita payah. Tapi itulah. Masalah satu lagi orang kita. Sebab daripada kecil lagi, kita digambarkan asal kaya, jahat. Ini masalah pula. Bila tanya, kenapa tak nak nega sungguh-sungguh? Buat goreng pisang, cheese ni buat betul-betul sampai jadi franchise pergi Amerika. Cukup lah apa ada. Esok kaya, esok lupa diri pula. Ini masalah. Sebab mungkin ada peceramah-peceramah duk mengajar kita, jangan kaya, esok masuk syurga merangkak. Jadi orang kita takut nak kuasai ekonomi. Campur dengan pengaruh filem. Tuan-tuan perasan tak? Kalau filem-filem Melayu ni, asal watak orang kaya jahat. Asal orang kaya jahat. Anak orang kaya jahat. Orang miskin, oh baik. Orang miskin, hebat. Orang miskin, itu disokong. Orang jahat, orang kaya semua jahat. Tak payah cerita jauh, cerita P. Ramlee. P. Ramlee ni cerita dia bagus-bagus. Tapi ada kot unsur dia, tak betul. Bagai contoh, kalau tuan-tuan perasan P. Ramlee, kalau watak orang kaya tu bukan dia yang berlakon, semua jahat. Tapi kalau dia jadi orang kaya, jahat baik lah. Perasan tak tidak cerita P. Ramlee? Tahun 1955, dia berlakon cerita penarik beca. Dia jadi penarik beca, hero lah. Penarik beca, hero, miskin. Tapi watak orang kaya Marzuki, lakonan Udo Omar, digambarkan sejahat-jahat. Kita pun membesar menengok penarik beca, jahatlah, jahatlah, orang kaya jahat. Tahun 1960, P. Ramlee arah satu filem namanya Antara Dua Darjat. Budak kampung main gitar tak ada kerja, bagus. Tapi watak orang kaya Tengku Mukri, Tengku Karim dengan Tengku Hasan, lakonan Kuswadi Nata, Eskadar Isman dengan Ahmad Nespu. Tiga-tiga jahat. Kita pun tengok Antara Dua Darjat. Pak Tengku jahat belaka. Mentaliti. Dia tak tahu P. Ramlee masa tengah gaduh dengan Kesultanan Perak. Tu jadi banyak watak Tengku dia marah. Watak-watak Sultan Nizam dalam menuju empat belalang. Dia nak kena ke Perak belaka. Tahun 61 dia buat satu filem namanya Ali Baba Bujang Lapuk. Hok malah kerja hero. Tangan bunyi krek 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 krek. Hero. Tapi Kasim Baba hok rajin kerja, kaya, jahat. Tamak. Adik dia nak pinjam marah. Kita pun letak dalam pemikiran kaya jahat. Tahun 61 juga bulan Julai, P. Ramlee arah satu lagi filem namanya Seniman Bujang Lapuk. Wataknya anak orang kaya.
Sarip dol, Samsing kampung dusun. Anak orang kampung, orang kaya jahat, pukul orang. Masalah semua. Tahun 1962, Pi Ramli arah satu filem namanya Ibu Mertuaku. Main muzik, kerja tak tentu arah, ngorak anak orang, bagus. Mak dia lakonan mak dara, watak Nyonya Manso, jahat. Padahal dia nak jadikan anak dia tu dapat jodoh terbaik, nak kahwinkan dengan doktor. Bukan orang jahat, doktor. Belajar bagus, kerja bagus. Dok sibuk sangat dengan Kasim Selamat. Akhirnya hidup dia merana. Allah hukum balas. Awak lawan mak ayah, buta mata akhir. Tapi dok orang anggap hero, hero. Tak tahu dok bawah rumah tu. Dahaka mak ayah. Tapi hero kan. Tahun 62 dengan 63, Pi Ramli buat dua lagi filem. Pertama sekali Labu Labi. Kemudian 63 cerita Nasib Labu Labi. Dalam Labu Labi ada watak orang kaya jahat juga, Haji Bakri bin Lebai Kedekuk. Teruklah nama Haji Bakri bin Lebai Kedekuk. Lakonan Uduk Omar. Kerja orang gaji bagus. Tahun 64, filem terakhir Pi Ramli di Singapura, dia arah filem Tiga Abdul. Cerita orang kaya jahat juga, Sadiq Segaraga, Saudagar, Barang-barang Porba. Dia ada tiga orang anak, Hamidah, Kasidah, Jalandah. Kawinkan dengan anak-anak Ismail Ulam Raja, Abdul Wahab, Abdul Wahib, Abdul Wahab. Sadiq Segaraga menipu, buat satu surat dokumen dengan Kasim Pantelon, lawyer, penasihat 20%, buat perjanjian. Nasib baik arwah Ismail Ulam Raja ada buat wasiat dengan syarikat lawyer nama Sulaiman Akhlaqan, segala harta dia. Tapi Pi Ramli ni pelik eh? Masa tu Rusia tak berpecah lagi, tapi dia boleh buat negara-negara tu lah. Turkmenistan, Pakistan, Gohekgostan, setan. Setan pun Ismail ada harta. Masa tu belum pecah lagi Rusia, sekarang jadi sungguh Tajikistan, Tajikistan semua. Lepas tu anak dia pula Abdul Wahab, Abdul Wahid, Abdul Wahab. Orang sekarang duk fikir siang malam, di Malaysia siapa mengasah Wahabi pertama sekali? Siapa bawa Wahabi Malaysia? Jawapannya Pi Ramli, dia Abdul Wahab, Abdul Wahid, Abdul Wahab. Tiga Wahabi ada. Dia kenal Wahabi di Malaysia. Tahun 1968, dia buat filem di Kuala Lumpur namanya Ahmad Alba. Ada juga watak orang kaya jahat, lakonan AR Tompel, Mashhud Al-Buaya. Jahatlah, hari jadi paksa orang bagi hadiah ke dia. Akhirnya Pi Ramli dengan Saloma datang. Saloma bawa kari dengan kopi, tak ada gula, tak ada garam. Marah dia, Pi Ramli bawa gula, garam, macam-macam. Tapi kita akan jadi terpengaruh, kaya jahat, kaya jahat, kaya jahat. Jadikan momentum Mak Ali Jeroh ni, kita tukarlah pemikiran bahawa menjadi kaya itu tidak jahat, bahkan kita nak mengangkat martabat ekonomi orang Islam. Banyak nak cerita tapi tuan-tuan semua lapar perut dah belaka. Kita berhenti setakat ni dululah. Ada rezeki lain kali kita bertemu dan bersembang lagi. Perkara-perkara yang boleh beri manfaat pada kita untuk mendekat diri dengan agama. Kita tutup majlis ini dengan doa. Moga-moga Allah rahmati kehidupan kita dunia akhirat. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aftah lana qulubana fi talabil ilmi warzuqna ikhlasa fihi wal amalu bihi wan nashru bihi hatta ya'tiyana al yaqin. Rabbi zidna ilma ووسع في رزقنا وبارك لنا فيما رزقتنا وجعلنا محبوبا في قلوب عبادك وعزيزا في عيونهم وجعلنا وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين يا كثير النوال يا حسن الفعال يا قائما بلا زوال يا مبدعا بلا مثال فلك الحمد والمنة والشرف على كل حال صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه بارك وسلم والحمد لله رب العالمين. Bila taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahu a'lam.